hendaklah dibersihkan. 3, kawasan ofis mestilah dalam keadaan teratur. 3, bilik meeting. Kau ni 4. Dari kau 4. Bilik meeting mestilah. Bukan level 9 tersusun. Yelah, level 9 bilik meeting lah. Tadi tak dengar apa tu. Tadi awak kata level 9. Yelah, kali pertama. Level 9, pastikan kerusi dia semua dalam keadaan baik. Yang kelima, lobi kita pastilah semua nampak teratur. Sila ulang balik. Saya faham. Tak. Yang awak tadi tu tak hadir khusus. Awak tak tahu. Awak tak suruh ulang balik. Awak hadir khusus kan? Boleh saya ulang arahan tuan? Boleh saya ulang arahan tuan? Silakan. Awak cakap lah. Okay. Yang pertama, saya kena bila saya hadir, saya pastikan tandas saya bersih. Betul. Tandas saya bersih? Tandas kawasan saya bekerja bersih. Okay. Yang kedua, saya akan pastikan semua kawasan parking bersih daripada segala kotoran. Okay. Yang keempat, yang ketiga, saya akan pastikan ketiga, saya akan pastikan kebersihan segala kawasan tempat kerja saya dalam office maksudnya bersih dan teratur. Yang kelima, saya akan pastikan bilik meeting di level 9 tersusun rapi. Betul tuan? Betul kan? Betul. Tadi tak tanya. Saya tak pergi itu. Ya, tapi tanya. Betul tuan? Betul tak? Betul. Dan yang kelima, saya akan pastikan lobi kita tersusun. Bagus. Sila mula kerja. Sila gerak sekarang. Okay, terima kasih.